Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Musa musadiq Kembali bersama di podcast MDG Pulse Bersama saya adalah Ustaz Huzaifah Daripada Mujad Asyakirin Topik kali ini kita melebihkan Tentang kelebihan bersedekah Di bulan Ramadan dan Kisah inspirasi sahabat Rasulullah Dalam episod ini kita akan membincangkan Keutamaan bersedekah Bagaimana ia akan mempraktikkan serta kisah-kisah inspirasi daripada para sahabat Rasulullah SAW Bersama kita adalah seorang tokoh agama yang dihormati, Ustaz Huzaifah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat datang, terima kasih uh, Sudi bersama kami Waalaikumsalam Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh ta wa ta Alhamdulillah, terima kasih uh, Terutama saya ingin mengucapkan kepada uh, MGD MD, MDG Pulse. MDG, yeah, MDG, MDG Pulse uh, Kerana sudi mengundang saya uh, Untuk sama-sama kita mengambil manfaat Daripada apa yang dilakukan Atau digalakkan oleh Rasulullah SAW Dan juga para sahabat lah Saya nanya dengan Ustaz Sikit lain sikit <laughs> <laughs> Rasa dia punya gemetar <laughs> oh, InsyaAllah Kita okay, insya tenang-tenang je insyaAllah insya Jadi Jadi um, Uh, apa ni ramadan ni adalah bulan yang penuh ber uh, Rahmat dan keberkahan Namun Amalan bersedekah adalah sangat digalakkan Dalam bulan Ramadan. Allah berfirman dalam surah Dalam surah Al-Baqarah Ayat 261 Perumpamaan or orang Yang menginfakkan hartanya Di, di jalan Allah Seperti, seperti sebutir Seperti uh, sebutir biji yang menumbuh Tujuh tangkai Daripada setiap tangkai Ada seratus biji Dan Allah melipat gandakan bagi siapa dia uh, kehendaki dan Allah maha luas lagi maha mengetahui dan surah bakar Ustaz Betul. Jadi Ustaz saya tanya mengapakah penting untuk bersedekah uh, di bulan Ramadhan Ustaz? Okay, Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wa salatu wa salamu ala asyafil anbiya wal musallin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah uh, Untuk soalan, menjawab soalan daripada Musa eh. uh, Seperti yang mana tadi Musa sebutkan tentang ayat uh, Daripada Surah Bakara ayat 261 uh, Ayat itu adalah secara umumnya Allah SWT me Mengajar kita atau membilang kita Tentang kelebihan bersedekah hmm. Secara umum itu adalah bila-bila masa dia tak ada terhad pada waktu dan masa yang tertentu tetapi soalannya adalah kenapa kita digalakkan untuk bersedekah di bulan Ramadan kerana bulan Ramadan itu adalah bulan di mana kita digalakkan untuk melakukan seberapa banyak kebaikan dan bulan Ramadan juga kita diwajibkan untuk berpuasa Uh, di dalam uh, ayat surah Baqarah uh, ayat 183 di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman <coughs> Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun wahai orang-orang <coughs> beriman wajib ke atas kamu untuk berpuasa seperti mana wajib ke atas orang-orang yang sebelum kamu, moga-moga kamu bertakwa. Ha, jadi, dekat sini, kewajipan berpuasa di bulan Ramadan adalah moga-moga kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah SWT. Jadi, di mana ayat yang lain, Allah SWT memuliakan orang yang bertakwa. Orang yang paling mulia di sisi antara manusia adalah orang yang paling bertakwa. Jadi untuk kita menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, kita harus menanam sifat takwa itu di dalam diri kita. Yes, uh, jadi bulan Ramadan adalah untuk kita menjadi bertakwa dengan kita melakukan segala kebaikan untuk kita menjadi bertakwa. Namun di dalam surah uh, Ali Imran ayat 133 ah uh, ia membincangkan tentang sifat-sifat orang bertakwa. Ha. So, ayat 133 yang berbunyi wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat wa lil muttaqin. Ha. Bersegeralah untuk mendapatkan keampunan Allah Subhanahu wa taala dan syurga yang seluas langit dan bumi itu Allah. disediakan untuk orang yang bertakwa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sambung Siapa itu orang yang bertakwa? Orang yang bertakwa itu adalah allazina yunfikuna fis-sara'i wad-dara. Orang yang bertakwa yang pertama sekali yang Allah mulakan orang yang bertakwa itu adalah orang yang menginfakkan hartanya Ha, menginfakkan hartanya fisarak iwat darak dalam keadaan susah ataupun dalam keadaan senang. Hmm. Jadi kita semua dalam bulan Ramadan. Bulan Ramadan moga-moga kita menjadi orang yang bertakwa. Untuk cek sama ada kita ni orang bertakwa ke tak, kita cek dalam diri kita. Adakah kita ada mempunyai sifat untuk menginfakkan harta kita ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala? Dalam keadaan senang pun ataupun susah, maka yes, itu salah satu sifat orang bertakwa sebab tu digalakkan untuk kita bersedekah. Dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda sedekah yang paling utama adalah sedekah di bulan Ramadhan. Hmm. Jadi sedekah yang pertama, yang paling utama, yang yang kira yang bentuk sedekah yang menurut sunnah di bulan Ramadan saya. Hmm. Okay. Jadi ustaz saya uh, nak tanya kepada pendengar kalau per pernahkah uh, ah anda merasai keberkahan, keberkatan selepas bersedekah bagaimana pengalaman itu memberi kesan kepada anda anda boleh put dalam comment section dan saya tanya ustaz uh, ada banyak ada banyak kisah inspirasi tentang sedekah dalam kehidupan para sahabat ustaz berikan uh, ustaz kongsikan salah satu kisah yang ber, yang uh, menginspirasikan Oh Masya Allah uh, Sebenarnya banyak kisah uh, Mengenai uh, Macam mana para sahabat bersedekah Ke jalan Allah SWT Antara kisah yang suka untuk saya Kongsikan dan saya ketengahkan Adalah kisah daripada uh, Saidina Abu Bakar yes. Uh, tapi Kisah ini sebenarnya melibatkan Dua sahabat Iaitu Saidina Omar dan juga Saidina Abu Bakar Pada satu ketika Rasulullah SAW uh, Hendak Uh, pergi ke peperangan Tabuk namun biasa kalau kita pergi perang memerlukan uh, hmm. pada pembelanjaan yang besar. Hmm. Uh, jadi Rasulullah tanya kepada para sahabat siapa yang nak infak untuk jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Saidina Omar uh, kata dia nak infak. Dan kemudian dia balik, dia hmm. pergi uh, rumahnya. Dia menyatakan kali ini aku nak melebihi daripada apa Saidina Abu Bakar buat. Hmm. Ha, jadi aku setengahkan uh, apa uh, harta aku kalau dia ada uh, 10000 dolar, yes. maknanya 5000 dia nak sedekahkan. Wow. Lagi 5000 aku akan simpan untuk ahli keluarga aku. Jadi dia bawa 5000. Ha ni nak di, hmm. dikisahkan sajalah tapi jumlahnya tak tak dibilang jumlah hmm. berapa tapi saya kisahkan supaya kita semua dapat gambaran, kita yes. dapat faham. Jadi uh, Sayyidina Umar bawa RM5,000 kepada Rasulullah SAW. Aku sedekahkan RM5,000 ini ke jalan Allah. Kemudian uh, Rasulullah pun bertanya kepada Sayyidina Umar, Apakah yang kamu tinggalkan untuk ahli keluarga kamu? Hmm. Sayyidina Umar menyatakan setengah daripada hartaku. Maknanya setengahnya RM5,000 lagi dia tinggalkan untuk hartanya. <laughs> Kemudian pada masa itu Sayyidina Abu Bakar dah sedekah pun. Lepas itu Nabi Muhammad SAW bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar, Wahai Abu Bakar, berapa pula kamu tinggalkan untuk ahli keluarga kamu yang kamu sedekahkan ini? Sayyidina Abu Bakar menjawab, Aku tinggalkan untuk ahli keluarga aku, Rasul dan Allah SWT. Allah SWT dan Rasulnya. Jadi dekat sini, suka untuk saya uh, tekankan atau saya ketengahkan sifat-sifat yang ada dekat dalam cerita ini atau hadis ini adalah sifat bagaimana para sahabat berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan Saidina Umar dengan Saidina Abu Bakar. Saidina Umar menyatakan kali ini aku nak melebihi apa yang Saidina Umar uh, Saidina Abu Bakar buat. Tapi bila Saidina Abu Bakar lepaskan semua hartanya dan tinggalkan untuk ahli keluarganya Cuma Allah dan Rasul je, dia menyatakan bahawa kali ini aku tak akan menang dengan Saidina Abu Bakar. Ini melihat uh, ini menunjukkan perlumbaan antara para sahabat nak buat pada kebaikan. kebaikan. Uh, yang kedua adalah sifat Saidina Abu Bakar yang begitu yakin bila dia keluarkan hartanya dia sikit pun tidak risau akan oh. kepulangan apa yang dia akan dapat daripada Allah SWT dan Rasulnya. Jadi dia begitu yakin ini boleh lihatlah <coughs> macam mana keimanan Sayyidina Abu Bakar kan bila nak sedekahkan hartanya dia langsung sedekahkan kesemuanya dan lagi satu yang suka saya ketengahkan adalah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak si, apa perlumbaan antara dua sahabat ni dia sedikit pun tidak membanding-bandingkan antara satu sama lain dan dia menerima segala apa yang orang nak infakkan. Masya-Allah. jadi dekat sini sifat tiga sifat yang kita boleh lihatlah sifat menerima dengan apa sahaja yang orang sedekahkan atau orang infakkan sifat berlumba-lumba dalam kebaikan dan juga sifat uh, menginfak tanpa memikirkan uh, apa Uh, kepulangan dan kepercayaannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah ustaz. Uh, sangat uh, luar biasa ustaz kan? dengan dengan apa yang ustaz disampaikan ustaz baga Bagaimana kita boleh mencontohi semangat uh, seperti ini ustaz? Untuk kita orang awam ni, untuk kita nak memberikan uh, infak uh, di bulan Ramadan, bagaimana kita kita boleh mencontohi ini ustaz? mula-mula uh, kita perlu untuk Uh, memahami keperluan uh, orang lain lah selain uh, apa selain keperluan diri kita uh, di mana agama Islam ini dia mengetengahkan untuk kita lebih banyak memberi daripada kita menerima uh, kalau orang yang uh, nak mulakan dalam bersedekah kita boleh mulakan dengan kita niatkan bahawa ini hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala kita ikhlaskan ibadah kita dan juga uh, kita uh, tidak semestinya uh, macam tadi Saidina Omar dan Saidina Abu Bakar tidak semestinya menunjukkan bahawa ia perlu kepada jumlah yang besar. Yes, uh, yang penting ikhlas. Uh, tetapi pada masa yang sama harus mengikut kepada konteks dan kesesuaian Uh, kesesuaian tempat yang dia nak sedekah lah yes, Dia nak sedekah dekat Mujid kat Singapura Kalau dia masukkan sejuta rupiah Pun tak kena juga yes, ha, uh, kan? Jadi kena ikutlah konteks Pasal kadang ada orang masukkan rupiah kan masukkan uh, uh, ringgit Malaysia yes, yes. Uh, Jadi ikutkan uh, pada konteks Kesesuaian dan juga uh, Seperti mana Allah SWT Firmankan yang bermaksud Dan bang, bang, dan barang apa sahaja yang kamu infakkan maka Allah akan menggantikannya dan dialah pemberi rezeki yang terbaik maksudnya apa dekat sini Allah dah menjamin rezeki kita ustaz jangan pernah kita risau jangan pernah kita takut dengan apa yang kita nak memberi di dalam hadis kursi Allah ada menyatakan seberapa banyak kamu memberi aku akan beri seberapa banyak yang kau bagi Allah sebab banyak yang kau tahan Aku akan tahan Sebab apa banyak yang kau tahan Oh tu takut Haa ha, Tu takut Itu yes, saya takut Haa ha, Jadi kita Janganlah uh, Lokit-lokit Yes sir. Yang penting adalah Sebenarnya Satu ketika <coughs> ni Bila Allah subhanahu ta'ala Turunkan satu ayat Saya tak ingat uh, Maafkan atas kekurangan saya yes. Saya tak ingat ayatnya apa Tapi ayatnya adalah Memberi ganjaran atau memberi uh, satu janji yang pasti kepada orang yang menginfakkan hartanya. Para sahabat bila dengar ayat ni semua gembira tau. Semua happy pasal dengar oh ganjaran dia besar Allah nak uh, bagi kita macam-macam bila kita sedekah. Yes, Tapi uh, kita tengok pada keimanan Saidina Abu Bakar, bila turun ayat tu Saidina Abu Bakar nangis. Oh. Bila para sahabat Tanya kenapa kau nangis? Kan Allah dah janjikan macam-macam. Allah dah bagi. Bila kau buat macam gini, kau akan dapat macam gini. Kenapa kau nangis pula? ni kan benda yang bagus. Dia cakap, aku malu dengan Allah SWT. Pasal apa yang aku ada ni adalah daripada Allah. Aku dapat apa yang aku ada ni sebenarnya adalah pinjaman daripada Allah SWT. Kenapa aku nak kena uh, dapat ganjaran balik? Daripada Allah SWT Kenapa Allah nak sampai Membeli dan memberi kita Ni semua daripada Allah SWT Jadi Kita boleh lihat lah Ini tahap keimanan Orang-orang uh, lah Jadi uh, Setiap orang ada tahap keimanannya Yang berbeza lah Jadi uh, Kalau kita Boleh nak mencapai Setinggi-tinggi pencapaian Untuk keduniaan Jadi kita pun harus melihat pada pencapaian yang tinggi-tinggi untuk akhirat kita lah. Betul. Uh. Jadi uh, untuk pendengar siapakah sahabat Rasulullah yang menjadi inspirasi anda dan bagaimana bagaimana ia menjadi, uh, menjadi contoh amalan mereka. Ya, ustaz kita pada apa uh, yang ketiga ustaz uh, para, uh, cara praktikal untuk bersedekah uh, di bulan Ramadan. Ustaz apakah langkah praktikal uh, untuk menghidupkan amalan bersedekah dalam keluarga pada bulan Ramadan ustaz? Okey, ini adalah uh, satu uh, praktikal, uh, mungkin praktikal ini sesuai untuk uh, dalam keluargalah. Yes, that... Jadi, uh, dia punya tips-tips yang boleh saya kongsikan adalah yang pertama, kita sebagai keluarga kita harus menghidupkan uh, amalan sedekah tu dalam keluarga. Macam mana nak hidupkan? Yes. Adalah kita beramai-ramai Sepakat untuk mengetepikan sebahagian daripada apa yang kita ada untuk memberikan kepada orang yang lain. Agar orang lain dapat manfaatnya. Seperti macam kita kumpulkan tabung untuk keluarga. Ha, jadi macam kita buat fun lah. Macam yes. dulu kat dalam kelas, kita dalam hmm. kelas satu, kelas kawan-kawan. Kalau kita nak buat gathering, nak buat... Yes perjumpaan sama-sama yes. kelas. Kita mm. akan collect satu orang satu yes, satu dolar kan. Lepas yeah, tu ha, so kita belikan hadiah ke apa ke mm. kita ramai-ramai makan ke nak beli teachers punya yeah. uh, apa hadiah pun kita collect. Ha, semua <coughs> orang That's siapa that. dah bayar tulis nama. Siapa belum bayar mm. ha, nanti next week mm. kena bayar. Lebih yeah, kan. That. Macam gitu. Jadi dalam keluarga pun kita kena hidupkan suasana macam gitulah. Masalahnya mm. is kita sama-sama hidupkan uh, environment yeah. sedekah tu. Sama-sama kita collect, sama-sama kita sedekah. Hmm. Kemudian yang kedua adalah ini yang paling penting sebenarnya adalah berkongsi dengan jiran. Jiran Pasal so. apa jiran adalah orang yang terdekat dengan kita. Kita kadang sibuk lihat kepada yang jauh-jauh. Yes, kesusahan orang yang jauh-jauh. Tapi jiran kita punya kesusahan kita tak tahu. Ah, ha, padahal Rasulullah SAW mengajarkan untuk memulihkan jiran kita, untuk menghormati jiran kita. Ah, ha, kalau jiran kita dah bau apa yang kita masak pun sebenarnya kena bagi pada jiran. Ah, ha, jadi siapa yang rajin masak bagilah lebih masak lebih sikit untuk jiran kita. Jangan takut pasal uh, bila kita memulihkan jiran maknanya kita sedang mengamalkan sunnah Rasulullah SAW. Dan juga yang ketiga kita boleh sumbang kepada masjid, kita boleh sumbang kepada badan-badan agama dan kita boleh sumbang kepada madrasah-madrasah juga. Yes, masjid bila kita sedekah dekat masjid, kalau kita sedekah untuk orang buat kapet untuk masjid tukar kapet sebagai contoh, ini contoh saja. Eh. Selama orang sembahyang dekat dalam dekat kapet tu, yes, kita dapat pahala dia. Kita sedekah dekat uh, madrasah. Selama pelajar-pelajar tu uh, mempelajari ilmu agama, mempelajari Al-Quran, mempelajari hadis, kita dapat pahala tu. Betul, uh, Jadi, kalau kita sedekah dekat badan-badan uh, amal, badan-badan agama yang lain, yang membantu orang-orang yang lain, uh, maka, kita pun dapat ganjaran yang lebih yang keempat adalah untuk ah ini boleh masukkan yang tadilah nombor satu, tabung keluarga tu yes, yang keempat adalah didik anak-anak kita tentang sedekah kita mengajak anak kita kenapa kita bagi makanan dekat jiran betul. kan bila nak hantar makanan tu hmm. bawa anak kita hmm. betul biar dia kenal sekali dengan jiran betul, kita ha, bila jalan-jalan dekat dalam lift, ha, ajak anak kita berbual dengan jiran betul. hai hello betul. kan betul. Ya, bye bye ah ha, tegur good morning ke betul. kan ah ha, semua perkara tu kita kena didiklah anak betul, kita pasal anak kita ni yang akan membentuk masyarakat kita dia akan di masa yang akan datanglah kalau kita tak Uh, implementkan dekat dalam keluarga kita takut-takut ia uh, akan merosakkan uh, masyarakat Islam di masa yang akan datang. Nak nah, So kita nak masyarakat kita sentiasa bangun dan sentiasa maju ke hadapan lah Sebila-bila bagi masyarakat Islam Singapura So, so bagaimana kita memastikan sedekah ini uh, Dilakukan secara konsisten Zat? Uh, untuk melakukan secara konsisten adalah kita uh, boleh tetapkan uh, apa uh, bersedekah dalam harian kita. Uh, sebagai contoh sedekah subuh Ustaz. Uh, sedekah subuh <tip> boleh Tak kisahlah sedekah apa-apa pun <tip> Saya tahu sedekah subuh <tip> Saya tahu sedekah subuh Zed. Sedekah subuh kan? <tip> oh, ha. Uh. Ayat tabung sedekah subuh lah oh, betul. <tip> Sebenarnya <tip> Sedekah ni tak ada kaitan dengan masa. Jadi sedekah bila-bila masa pun boleh. Ha, mungkin kerana uh, kenapa orang letak sedekah subuh. Uh, pasal pagi tu kan ada keberkatannya. Betul. So, bila kita bangun pagi, kita solat subuh dekat masjid, kita sedekah dalam dalam pagi tu kita dah bangun, kita, dah bangun, kita dah dapat keberkatan. Betul. Kita buat baik, kita dapat keberkatan lagi. Kita sedekah lagi, lagilah banyak keberkatan yang kita dapat. Jadi uh, sebab tu mungkin saya rasa uh, dinamakan sebagai sedekah subuh. Yes. Tapi sebenarnya dia tak ada kait, uh, tak ada uh, kaitan dengan masa bila-bila masa boleh sedekah. Yes. Uh, yang penting kita istiqamah dalam kita bersedekah. Kalau nak istiqamah uh, dalam bersedekah sebagai contoh ada uh, yang diajarkan antara tips di bulan dengan Ramadan. Yes. Pasal bulan dengan Ramadan ni bila kita buat satu kebaikan dia akan berganda kan. Dengan yang tadi Musa dah baca ayat tu pun Sedekah sendiri dah berganda yes, Tambah lagi dekat bulan Ramadan Dia akan lagi ganda yeah. Jadi uh, ada antara tips Untuk kita dapatkan uh, apa Lagi berganda Satu hari kita letak satu dolar Dekat masjid pun dah yes, Berganda, ganda, ganda Kena pula hari tu Kalau kita sedekah malam tu Malam lain-lain tu Kadang lagilah berganda yes, Jadi kita tak nak lepaskan peluang-peluang ini. Jadi sebab itu digalakkan untuk bersedekah di bulan Ramadan dan uh, hidupkan rutin uh, mungkin satu hari boleh mula dengan satu dolar lah. Siapa Betul. yang ada kemampuan yang lebih boleh. Uh, 10 dolar yang lebih. Jadi soalan untuk pendengar, apakah langkah yang anda boleh ambil untuk menjadikan sedekah amalan yang harian ini? Jadi Ustaz sebagai penutup Alhamdulillah kita telah sampai ke penghujung episod <coughs> Ustaz terima kasih atas uh, yang sangat-sangat bermakna Kadang-kadang saya macam tak menangis Ustaz Tapi uh, pesanan terakhir Ustaz untuk berdengar kita Ustaz InsyaAllah pesanan, pesanan yang terakhir adalah uh, Rasulullah SAW oh, bersabda Assalam. Uh, Ahabul amal ilallahi adwa muha wa inqallah. qalla." Sebaik-baik amalan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah amalan yang berterusan walaupun sedikit. Maksudnya sedekah tu tak semestinya pada jumlah yang besar, kita mulakan dengan jumlah yang sedikit tapi berterusan, ia akan menjadi satu amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan sedekah juga adalah amalan yang menyuburkan jiwa kita. Yes, Pasal apa menyubahkan jiwa kita? Pasal dalam jiwa kita ni, dalam hati kita ni ada penyakit-penyakit hati seperti penyakit mementingkan diri sendiri. Bisa. um, uh, melihat kepada kebanggaan diri sendiri. Melihat kepada hasad dengki kan. Kita ada semua ada keinginan-keinginan untuk diri kita sendiri. Uh, kan? Jadi bila kita sedekah Ia pelan-pelan dia menghakis uh, Atau menghapuskan penyakit-penyakit itu Pasal apa bila kita sedekah Kita memikirkan tentang orang lain Betul Ustaz Jadi Ustaz uh, mari kita uh, Kita tuat dengan doa Ustaz Ya Allah jadikanlah tempat Jadikanlah kami termasuk golongan dalam golongan hamba-Mu yang murah hati dan ikhlas dalam bersedekah. Hmm. Terima kasih kerana mendengar. Jangan jangan lupa kongsikan uh, episod ini dengan keluarga dan kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Podcast ini dibawakan khas oleh Masjid Darul Ghufran untuk program-program dan penyumbangan dana lungsuri darulghufran.org. Terima kasih. Podcast ini dibawakan khas oleh Masjid Darul Ghufran. あっ